Mana nak cari pork burger malam-malam yang berharga RM12? Lagi-lagi pork burger yang termasuk telur goreng, bacon, keju dan onion ring. Semua ini dan lebih lagi menanti di Section 17 Petaling Jaya. Danny dan rakan kongsinya membuka Oinks 8 bulan yang lalu. Oinks menghidangkan macam-macam pork burger. Pada waktu siang, Danny bekerja sebagai media buyer. Dan rakan kongsinya ialah seorang interior designer. Mereka mendapat akal untuk membuka perniagaan pork burger apabila mereka lapar satu malam mencari makanan pork yang tidak mahal. Tak lama kemudian, mereka berazam membuka perniagaan Oinks. Danny mengambil 6 bulan untuk membuat R&D resepi burgernya. Setiap hari, pembekal akan menghantar bahan-bahan ke kedainya pada pukul 4 petang. Chefnya akan menyediakan burger, bawang, sos dan lain-lain supaya mereka fresh untuk pelanggan. Rahsia perniagaan ini ialah harga burger yang rendah. Masalah yang paling mencabar ialah lokasinya yang tidak begitu ramai orang. Ia bergantung kepada word of mouth dan social media. Sehari dia boleh menjual 100 burger. Pada hari yang baik, dia boleh menjual sebanyak 200 burger. Pada hari yang tidak begitu baik, mungkin 50 sahaja. Modal perniagaan ialah RM20,000. Ia agak tinggi kerana Danny terpaksa membeli kerusi meja, charbroiler, fryer, lampu dan macam-macam lagi. Oinks dibuka setiap malam kecuali malam Isnin dan Selasa sebab tiada supply dari penjual daging. Kalau kamu seperti Danny mencari pork burger untuk makan malam, pergilah ke Section 17 Petaling Jaya untuk Oinks.